Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazli New DT Channel. Dipetik daripada harapan Deli, ini satu lagi berita paling menggembirakan untuk Anwar Ibrahim. Kalau sebelum ini, kononnya Anwar Ibrahim sudah kehilangan 2 per 3 sokongan di dalam Dewan Rakyat. Hari ini akhirnya Anwar Ibrahim mendapat semula sokongan 2 per 3 itu. Yang menjadi terkejutan kepada kita semua ialah, Dari mana Anwar dapat satu undi untuk dapat dua per tiga itu? Kerana sebelum ini Said Saddiq Said Abdul Rahman telah pun mengistiharkan untuk menjadi sebagian daripada pembangkang namun masih menyokong Anwar Ibrahim. Ini bermaksud Anwar Ibrahim sebenarnya secara kira-kiranya daripada pihak kerajaan telah hilang satu kerusi menyebabkan dia kehilangan dua per tiga um, kerusi parlimen uh, kerajaan di parlimen Namun hari ini kita boleh sahkan sekali lagi Anwar Ibrahim kini dalam 2 per 3 sokongan di parlimen Ataupun lebih kerana Syed Saddiq kata walaupun dia menjadi pembangkang tetapi dia masih menyokong Anwar Ibrahim Cuma dia tak nak menjadi kerajaan lagi Ah, Jadi kali ini apa yang kita lihat ialah Ada seorang ahli parlimen daripada Perikatan Nasional telah mengistiharkan sokong Anwar Yang menjadi persoalan kita ialah apa akan terjadi lepas ini? Adakah ahli Parlimen Perikatan Nasional ini akan dipecat ataupun hilang kelayakan ahli Parlimen? Walau bagaimanapun beliau um, tidak pindah parti. Datuk Iskandar Zulkarnain Abu Khalid, Perikatan Nasional Kuala Kangsar, mengistiharkan bahwa beliau akan menyokong perdana menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim karena mahu. Mengurangkan beban kos sara hidup yang meningkat untuk penduduk kawasannya Iskandar dari Bersatu berkata, sokongan beliau berkuat kuasa hari ini bertujuan Untuk melihat sama ada Anwar akan mengutakan janjinya berkenan dana peruntukan kawasan untuk parli Parlimen Beliau berkata, saya percaya ekonomi akan dipulihkan demi kemakmuran negara dan kesejahteraan rakyat Oleh itu, saya akan menyokong usaha Perdana Menteri mengukuhkan ekonomi, katanya dalam satu kenyataan yang dihantar kepada Akbar Star. Walau bagaimanapun, beliau menegaskan akan kekal di dalam parti Bersatu. Sama saya sama sekali tidak akan mengkhianati parti saya, Bersatu dalam apa jua keadaan. Saya menjunjung prinsip kesetiaan, kata beliau. Meskipun di depan dengan risiko tindakan disiplin oleh partinya, Iskandar tidak sanggup melihat Penduduk kawasannya terbiar dan ketinggalan kerana perbezaan politik. Oleh itu, saya mengambil keputusan menyokong usaha kerajaan yang mengutamakan kebajikan rakyat, sehingga pilihan raya umum seterusnya, kata beliau lagi. Untuk rekod, Anwar menegaskan bahwa peruntukan dana kawasan parlimen untuk ahli parlimen pembangkang akan disalurkan sekiranya blok pembangkang atau blok Perikatan Nasional berunding dengan kerajaan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadila Yusuf telah mengesahkan tiada usaha rundingan untuk peruntukan dana di kawasan uh, dana kawasan diterima daripada blok perikatan nasional yang menjadi persoalan ramai orang ialah kenapa belum ada rundingan dibuat oleh orang yang bertanggungjawab kerana di blok pembangkang telah pun dipilih beberapa orang menjadi saluran perberundingan dengan kerajaan. Sedangkan untuk mereka mendapat dana peruntukan parlimen itu, mereka hanya perlu berunding dan mungkin perlu MOU. Tapi itulah jadi persoalan kenapa selepas 10 bulan, menghampiri setahun, uh, kerajaan ini telah di, uh, dimulakan, ditubuhkan, masih belum ada rundingan usaha rundingan dibuat itu disahkan sendiri oleh timbalan perdana menteri kita Datuk Sri Fadila Yusof jadi apa ketindakan daripada ahli parlimen perikatan nasional di perikatan nasional Kuala Kangsar ini iaitu Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalim akan mendapat perhatian daripada perikatan nasional atau yang lebih mungkin lebih men uh, menyayat hati kalau akan lebih ramai ahli par uh, parlimen daripada perikatan nasional yang mungkin akan um, sama-sama uh, melakukan perkara yang sama atau mereka akan mengikut jejak ahli parlimen Kangsar ini pada pendapat saya tidak salah untuk mereka mengambil tindakan uh, membuat MOU dengan Anwar Ibrahim untuk kepentingan rakyat di kawasan mereka sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye-bye selamat petang salam sejahtera terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel ini berita terkini daripada berita harian baru diumumkan beberapa minit yang lepas 12 Oktober 2023 akhirnya dipetik daripada berita harian online SPRM akhirnya menyerbu 5 kilang beras di Kedah Saudara-saudara sekalian Suruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia membongkar ketirisan pengedaran beras dengan menyerbu 5 buah kilang di Kedah hari ini dan semalam Siasatan SPRM menjuruskan kepada penyelewengan pemberian subsidi kepada petani yang menjual beras tempatan ke kilang berlesen. Dalam operasi itu, SPRM turut menjalankan siasatan untuk mencari punca ketiadaan beras di pasaran, termasuk tindakan mencampur beras tempatan dengan beras import dan menyorok stok beras. Dalam serbuan di dua buah kilang semalam, serta tiga lagi kilang hari ini SPRI mengesaki ada penipuan risit pembelian padi dan penyelewengan jumlah berat padi yang dijual di kilang tidak sama dengan nilai subsidi yang dibayar kepada petani Sumber berkata SPRI mendapati modus operandi digunakan sindiket ini ialah menipu risit pembelian padi di kilang berkenan katanya Sesatan itu termasuklah kemungkinan nilai subsidi yang dibayar kepada petani tidak sama dengan jumlah par, uh, berat padi yang dibayar di kilang. Subsidi yang dibayar oleh kerajaan melalui bernas sebanyak 500 ringgit bagi setiap tan padi yang dijual di kilang dengan pihak kilang membeli daripada petani dengan harga seringgit 25 sen sekilogram. Ini bermaksud sekiranya seorang petani menjual satu tan beras kepada pengilang, mereka akan menerima RM1250 ringgit termasuk RM500 subsidi daripada kerajaan. Sisatan mendapati mungkin berlaku penyelewengan dalam urusan itu termasuk jumlah berat padi yang dijual di kilang tidak sama dengan nilai subsidi yang dibayar kepada petani. Terdapat risit-risit pembelian padi dan jumlah berat padi di Syaki sengaja dipalsukan dengan menggandakan jumlah berat padi yang dijual katanya. SPRM masih meneliti jumlah sebenar ketirisan subsidi yang berlaku berdasarkan jumlah subsidi yang diperuntuk kerajaan ketika ini iaitu RM600 juta setahun. Dalam operasi itu SPRM turut mengesan penyelewengan dengan mencampurkan beras tempatan dengan beras import untuk dijual dengan harga beras import. Katanya, tindakan itu menguntungkan pengilang memandangkan harga import tidak dikawal oleh kerajaan berbanding beras tempatan. Tetapi tindakan ini akhirnya boleh menyebabkan kekurangan padi atau kekurangan beras untuk beras tempatan kerana beras tempatan yang sepatutnya dijual sebagai beras tempatan dengan harga yang lebih rendah menjadi berkurang kerana dijual pula dalam bentuk beras import. Jadi, beras tempatan berkurangan, beras import pula yang bertambah. Inilah kejahatan mereka yang melakukan modus operandi ini. SPRM kini uh, bertindak untuk meng uh, Uh, SPRM juga bertindak menyiasat sikap pengilang yang menyimpan dan menyuruhkan beras tempatan yang mungkin menjadi punca kekurangan beras tempatan. Mereka ini kononnya menunggu pelarasan harga oleh kerajaan dan memberi alasan beras itu disimpan disebabkan tiada ejen yang mahu membeli beras itu katanya. Dalam perkembangan itu, Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki ketika dihubungi mengesahkan tindakan yang diambil SPRM dalam menyesat ketirisan pengedaran beras negara di bawah Seksyen 18 Akta SPRM 2009 katanya lagi SPRM melihat um, dua uh, aspek sesatan iaitu berkaitan kesalahan jenayah dan juga aspek tata kelola dalam agihan subsidi berita harian melaporkan pada bulan lalu Azam Bakim jaminan akan segera masuk menyesat sekiranya mengesan kepincangan dalam isu pembekalan beras negara. Susulan itu pada Isnin lalu, SPRM membongkar kegiatan penipuan pembekalan 28,000 tan beras bernilai RM100 juta ringgit di Kedah yang berlaku kira-kira 7 -kira tahun lalu. Semalam, seorang pemilik syarikat mengimput beras dan rempah ratus didakwa kerana mengemuka tuntutan palsu berjumlah keseluruhan 22.76 juta berkaitan pembekalan beras kepada Kedah Agro Holding Berhad pada 2017. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Isu yang hangat di media sosial sekarang, di TikTok, ialah tentang satu gambar yang menunjukkan di Harapan Deli dipetik daripada Harapan Deli, kereta EXCO Kedah merampas petak parking OKU tular. Cerita ini meng menggamit perasaan ramai netizen. Mereka kata, takkanlah seorang EXCO tak faham simbol parking untuk OKU dengan orang yang uh, normal." Mereka kata apa yang uh, menyebabkan kereta Exco Kedah itu rampas parking pa, petak parking OKU. Kata mereka kalau ia pun terlalu sibuk, kata mereka janganlah sampai pula memarking di tempat yang tak sepatutnya. Ada juga yang menulis mungkin beliau tergesa-gesa, mungkin kereta Exco Kedah itu diparking kerana tergesa-gesa nak hadiri mesyuarat atau hanya nak parking sementara sahaja. Tapi ada yang menjawab, bagaimana kalau tiba-tiba ada orang OKU yang nak parking di situ? Nak tunggu macam mana kata mereka lagi. Walau bagaimanapun perbuatan memarking kereta di kawasan petak OKU dilihat satu perbuatan yang tidak bertanggungjawab. Bahkan sedangkan orang kebiasaan, orang awam, orang biasa pun kalau memaking di petak OKU boleh disaman bahkan boleh dikenakan tindakan dan akan dihujani dengan pelbagai tomahan daripada netizen, ini kan pula kereta EXCO, hati-hatilah sekarang ini kerana perbuatan uh, seperti ini cepat akan tersebar di mana-mana hari ini kita digemparkan dengan satu gambar tular kenderaan rasmi EXCO Kerajaan Negeri Kedah diletak dalam petak parking khas orang kelainan upaya atau Okeu rata-rata mempertikaikan tindakan yang merampas kedudukan untuk kemudahan Okeu itu selain dianggap jelas melanggar undang-undang pemilik atau pemimpin berkenan yang pastinya sempurna fisikal atau sifat fisikal juga dianggap mementingkan diri tanpa memikirkan kesulitan Okeu warganet juga hairan bagaimana seorang wakil rakyat tergamak mengambil kesempatan menyalahgunakan kemudahan disediakan kepada golongan itu. Walaupun komuniti OKU dianggarkan hanya sekitar 10% daripada keseluruhan rakyat negara ini, namun banyak kemudahan khas disediakan untuk mereka gagal dihormati sesetengah pihak. Memang bikin panas juga lah kita tengok kan kadang-kadang apabila parking OKU yang hanya satu dua itu saja pun dirampas oleh orang kebanyakan yang sifatnya normal. Jadi kita harap perbuatan seperti ini janganlah berulang dan semoga uh, adalah penerangan ataupun penjelasan daripada pemilik kendaraan ini. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, silakan tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia. Ku. Bye bye.